Mama dong này lấy chơi. Là bạn ơi, thì hôm nay là mấy dưng rồi? Đang gờ bị đi. Đến gờ. Finally, KFC in Delhi. Boleh dah punca kasih pula buat sama. Cheers. Jabai, balik ba. Sus makan dah ni. Dah dek ya. Zado. Yum, yum. Yummy, yummy, in my tummy. Zado. Kami nungut kuritin, kenapa ya? Ada kata-kata, bapak tanggungnya bapak kemarin. Kekuritan aku.